Assalamualaikum guys and welcome back to Hello Anfa. Bagaimana caranya untuk kita membayar bil elektrik menggunakan Maybank 2U? Let's go. Pertama sekali kita login dulu kita punya account Maybank 2U. Maybank 2U. Okey, lepas kita dah login, kita pergi dekat bahagian Pay and Transfer yang ni eh. Kemudian dekat bahagian sini klik dekat bahagian New Payment. Okay, untuk bil elektrik area Selangor menggunakan TNB, so search TNB, Tenaga Nasional Berhad. Masukkan bil account number. Kalau bil account number ni biasanya berada pada kita punya bil elektrik tu, dekat bahagian atas ada tulis account number tu. Ataupun korang boleh check dekat apps My TNB lah. Kemudian tekan confirm. Okay, automatic dia keluar terus dekat sini, registered bill name. Kita tak ada, saya tak ada masukkan nama ni. Dia memang detect yang account ni pemilik dia siapa. Jadi korang boleh confirmkan lah, sama ada takut korang salah masukkan nombor account number tu. So kalau betul, dia akan keluar registered bill name yang betul. Masukkan amount berapa kita nak bayar, kemudian tekan pay. Kemudian dekat sini kita boleh pilih nak menggunakan secure verification ataupun nak gunakan secure tag. Kalau secure verification, kita kena guna apps lah, apps Maybank. Ataupun secure tag, dia akan hantar tag number yang ada 6 digit tu dekat kita punya phone. Saya tekan secure verification, tekan request. Mana yang dah register MAE menggunakan apps, dia akan automatic lah keluar dekat bahagian sini. Dan tekan approve. Settle, Alhamdulillah. Tapi dekat sini, kalau korang ni memang jenis selalu bayar bil menggunakan Maybank 2U, korang boleh tekan add to favorite yang bahagian sini. So that after this, korang boleh tekan je dekat bahagian favorite. Dekat mana? Sekejap saya tuju eh. Saya tekan add to favorite. Nickname, boleh letak je nama apa-apa. Kemudian sekali lagi, dia hantar secure verification, tekan request. Proof. Dan jadi setiap kali korang nak buat pembayaran, mungkin pada bulan depan, korang boleh pergi je dekat bahagian sama, dekat bahagian pay ni. Kemudian pergi dekat bahagian bawah ni, nampak ni my favorite. Dia ada bagi tahu yang ni. Nampak ni. Ini yang kita masuk tadi. Dia dah siap masuk dalam favorite. So senanglah, korang klik je sini dan membuat pembayaran macam biasa. Okay guys. Simple je. Jadi kalau korang rasa video ni bermanfaat, jangan lupa untuk like, comment dan subscribe channel ni. Dan jumpa pada next video. Assalamualaikum. Ciao, bye.